وجعلنا من عقلي وقناتي ذليلا وسجمي الرسل بالأمان وسجي والتبليغ والبطران والسعيد بالدعاء وجعلنا من عقلي في أقيم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Allahumma aftah alayna futuhal a'arifina bika bil hikmah waftah alayna min ladunka ilma kama fatahta ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bihaqqi taha sayyidil kaunaini wajaddil hasanaini abil batuli wal qasimi Rabbana aftah bainana wa baina qawmina bilhaqqa wa anta khairul fatihi. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wahdi qalbi. Bihaqqi jaddina sayyidina rasulillah. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya karim amma ba'd. Faqala shaykhul muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Wa yajibu lis-sa'i dan wajib bagi sa'i itu ayyakuna sa'yu bahwa adalah sa'i itu sab'an tujuh kali sa'i. Jadi sa'i ini salah satu daripada fardu bagi haji dan umrah lah. Fardu juga bagi haji dan umrah. Wajibu dan wajib li sa'i bagi sa'i. Wajib bagi sa'i itu kenapa? Liyaqa'a supaya berlakulah. Sa'i tersebut tu anir rukni daripada rukun, daripada rukun haji dan umrah. Supaya terbilang jatuh orang panggil sa'i itu berlaku sa'i itu supaya berlaku dan jatuhlah sa'i itu daripada sa'i rukun. Sa'i yang jadi fardu bagi haji dan umrah. Karena sa'i ini satu daripada rukun. Dalilnya mana? Dalilnya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, ya ayyuhan nasu, wahai manusia, is'au, bersa'ilah kalian. Ya ayyuhan nasu, wahai manusia, is'au, bersa'ilah kalian. Kenapa? Fa innallaha ta'ala, kerana bahawasanya Allah Ta'ala kataba alaikumus sa'yah,
memperwajibkan di atas kamu akan sa'i. Itu. Itu dalil kata wajib sa'i itu. Kemudiannya sa'i itu supaya benar-benar orang panggil lepas kata sa'i itu orang panggil rukun. Wajib apa li sa'i? Ayyakuna sa'yu, bahawa adalah sa'i itu saban 7 kali. 7 kali itu yakinan secara yakin. Artinya kalau syak. Kali ke berapa dah ni? Maka kena ambil hak akal, hak sedikit. Sama seperti tawaf tu jugalah. Wa in syakka fi adadihi qabla al-faraghi minhu akhadha bil yaqini wa huwa al yaqinu al aqallu. Kalau syak bilangnya sa'i tu berapa kali sa'i dah, tapi sebelum daripada selesailah, sebelum daripada selesai, tapi sa'i ni payahlah datang syak. Kenapa? Kerana dia ada tanda dah. Balik Safa itu mesti ganjil, balik Marwah itu mesti ganap. Jadi daripada Safa berlari, berjalan sa'i ni mana berjalan, ada tempat hak sunat berlari. Lepas tu berjalan Safa ke Marwah. Itu orang panggil satu kali. Daripada Marwah pula berjalan berlari Safa ke Safa itu dua kali. Jadi yang ganjil mesti di Safa, yang ganap mesti di Marwah. Gitu. Tu. Sabaan tu 7 kali tu yakinan secara yakin. Walau kanat mutafarriqatan, sekalipun adalah sa'i tadi 7 kali itu mutafarriqatan, berlain-lainan. Berlain-lainan. Artinya tak buat sekaligus kita kata. Sikit beruk ke mana tak kira dah. Kita bit beruk dulu ke mana. Pas sambung gelik buat pula. Tapi khilafan ay ukhalifu khilafan. Khilafan ay ukhalifu khilafan. Aku menyerahi akan sebagai menyerahi lil malikiyati, bagi malikiyah. Jadi malikiyah tak boleh mutafarriqah. Tak boleh berlain-lainan, bercerai-ceraian tak boleh. Mesti kena sekali-sekaligus. Wa ayyakuna, bahawa adalah sa'i tadi tu ba'da tawafin, kemudian daripada tawaf. Mestilah orang panggil sa'i itu mesti kemudian daripada tawaf. Tawaf mana? Tawaf sahihin, tawaf yang sah. Tawah mana? Tawah yang sah ni rukunun, sama ada rukun tawah yang rukun ke au kudumun atau tawah kudun. Tawah rukun atau tawah kudum. Itu orang panggil boleh sa'i. Kenapa? Karena waris daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu bersa'i kemudian daripada tawah kudum. Tapi kata Syekh, ini orang panggil, kata bersa'i kemudian daripada tawaf kudum tu afdal atas qaul Ibnu Hajar Al-Haytami. Tapi kata Syekh Ramlinya, kemudian daripada tawaf rukun tu afdal. Tu kalau Syekh Ramli, kemudian daripada tawaf rukun tu afdal bersa'i. Itu Syekh Ramli. Tapi Khatib Syurbini muafakat dengan pendapat Ibnu Hajar Al-Haytami. Mana? Iaitu sa'i itu afdal kemudian daripada tawaf kudum. Itu. Buh itu. Bila sebut kata hendaklah ada sa'i itu kemudian daripada tawaf rukun atau kudum, fala yajuzu, maka tiada harus, yakni tiada harus bersa'i.
ba'da tawafin nafli. Nah, ba'da tawafin naflin, kemudian daripada tawaf yang sunnah. Nah, itu tak harus. Tak harus artinya harailah. Nah. Maka tiada harus. Iya, seorang yang berhaji beramrah itu, nah, bersa'i kemudian daripada tawaf yang lain, daripada tawaf kudum dan tawaf rukun. Yaitu apa? Tawaf sunnah. Nah. Tawaf sunnah. Mana misal ka'an ahrama, seperti bahawa berihramlah seorang. Ka'an ahrama man, seperti bahawa berihramlah seorang. Di Makkah dengan Mekah. Tu seorang itu tawaf sunat ihram. Dengan haji orang yang di dalam Mekah. Nah, orang yang duduk di Mekah. Ka'an ahrama man bi Makkah bi hajjin minha. Seperti bahawa berihramlah mereka di Mekah. Dengan haji daripadanya, ini telah sempurna haji. Dia telah sempurna dah waktu dia haji. Kemudian summa tanaffala bitawafi, kemudian dia sunat dengan bertawaf. Itu dia bertawaf sunat. Itu dia tawaf sunat. Dia tawaf sunat. Dia selesai dah waktu dia haji. Duduk di Mekah dah. Selesai dah waktu dia haji, lepas tu dia pun ni tawaf sunat, tak ada hal tawaf sunat. Boleh tawaf sunat tu. Kemudiannya lepas daripada dia tawaf sunat, wa arada sa'ya ba'dahu, dan menghendakilah akan sa'i. Ini menghendaki oleh seorang yang telah selesai dah hijrah haji tadi tu, kemudian dia pergi tawaf sunat, kemudian dia kehendak dengan lepas daripada tawaf sunat tu apa? As-sa'ya akan sa'i ba'dahu, kemudian daripadanya ba'dahu ba'da tawafi. Kemudian daripada tawaf sunat tadi tu. Maka tiada harus. Mana tu? Kama seperti mana barang, yakni hukum fil majmu'i, dalam kitab majmu' syarah bagi muhadzab kalangan Imam Nawawi. Tapinya pendapat Imam Nawawi ni kata jamaah daripada ulama mana? Seumpama Imam Ghazali dalam kitab Ihya'i Ulumiddin dan Ibnu Hajar Al-Haytami, qaul Imam Nawawi kata tiada haruf bersa'i kemudian daripada tawaf sunat itu dha'ifun. Ini pendapat yang dha'if. Kata tiada haruf itu dha'if. Siapa kata? Imam Ghazali dalam kitab Ihya'i Ulumiddin dan Ibnu Hajar Al-Haytami. Seperti juga kata Imam Azra'i. Imam Azra'i pun kata itu pendapat yang dhaif. Maka qaul yang rajihnya apa? Rajih di sisi mazhab Syafi'i, sah sa'i tersebut. Sah sa'i kemudian daripada tiap-tiap tawaf yang sahih. Apa sifatnya tawaf sahih itu tak kira. Sama ada tawaf tu tawaf rukun ke, tawaf kudum ke, atau tawaf sunat, tak kira. Sah belaka sa'i. Itu pendapat yang rajih. Jadi pendapat yang dinaka oleh Imam oleh Syekh Nawawi Banten dalam syarah ini, itu pendapat Imam Nawawi dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab yang didhaifkan oleh Ibnu Hajar Al-Haytami, Imam Ghazali dan Imam Azra'i. Dan qaul yang rajihnya sah sa'i. Sah bersa'i itu tak kira. Asal kata lepas daripada tawaf yang sahih. Tawaf sahih tu tak kira lah. Sama ada sifat dia tu tawaf sahih yang bahasa rukun ke, kudung ke, ataupun sunat. Sah semata-mata. Nah, babi itu. Wa idza arada sa'ya, dan apabila menghendakilah ia akan bersa'i ba'da tawafil kudumi, kemudian daripada tawaf kudung. Kemudian daripada tawaf kudung dia nak bersa'i. Kama seperti mana barang, huwa ialah tawaf selesai daripada sa'i selepas daripada tawaf kudung tu huwal afdalu, yang terlebih afdal, ai inda bin Hajarin. Begitu. Ai inda bin Hajarin di sisi mazhab di sisi pendapat Ibnu Hajar Al-Haytami.
lam talzamhu. Nescaya jawab bagi idza tadi. Lam talzamhu, lam talzamhu, nescaya tidak lazimlah ia. Ia seorang bersaing tadi tu al-muwalatu oleh berturut-turut. Tidak lazim, tidak wajib berturut-turut bainahuma di antara keduanya, di antara tawaf hudum dengan sa'i. Tak wajib muwallah, tak wajib berturut-turut. Tu batu bal bahkan lahu ayajuzulahu, bahkan haruslah baginya, bagi seorang ta'khiruhu oleh mentakhirkan akan dia akan sa'i anhu daripadanya, daripada tawaf hudum. Boleh dia nak mentakhirkan. Tu ai nak lewat-lewat sikit lagi, minum air dulu ke, relax-relax dulu dekat sini, betul-betul agak dulu ke. Nah, wa in tuwaya, wa in tola, dan jika sekalipun panjang masa takhir. Tu jika panjang masa, tak ada hal sah, boleh. Tapi lakin sungguh pun kata boleh takhir sa'i kemudian daripada tawaf hudum, sekalipun panjang masa takhir tu, lakin tu istidrak. Lakin akan tetapi bihaitsu, dengan sekira-kiranya, la yatakhallalu, tidak menyelang-nyelangilah bainahuma di antara keduanya, baina tawafil qudumi wasa'i alwuqufu bi arafata, oleh wukuf di Arafah. Adalah jangan lepas tawaf qudum dia pergi tawaf dulu, dia pergi wukuf dulu di Arafah. Ha, itu tak bolehlah. Nah, orang panggil menyelangi di antara tawaf qudum dengan sa'i itu dengan wukuf di Arafah. Ha, itu tak boleh. Itu syarat dia. Jadi nak panjang setara mana takhir itu tak ada hal, tapi jangan selang di antara keduanya, di antara tawafil qudum dan sa'i itu al-wukufu bi Arafah. Ha, jangan. Ah, bab tu yang ai lakin istidrak. Istidrak pada kata yaju tu tak deh. Haruh dia mentakhir. Nah. Sungguh pun kata yaju zulahu ta'khiru sa'yi anhu anil tawafil qudumi wa in tala, jika sekalipun panjang ta'khir itu, lakin akan tetapi bihaitsu, dengan sekira-kira, la yatakhallalu, tidak menyelang-nyelangilah, tidak diselangilah bainahuma, baina tawafil qudumi wa sa'yi, di antara tawaf hudum dengan sa'i al-wukufu, oleh wukuf bi Arafata bi Arafah. Kenapa? Kenapa tu la yatakhallalu, ila pada kata la yatakhallalu, jangan diselangi di antara tawaf hudum dengan sa'i itu oleh wukuf di Arafah. Li'annahu ai li'anna wukufa bi Arafata tadi. Li'annahu kerana bahawasanya nyonya wukuf di Arafah itu yaqta'u, memutuslah ia tabi'iyatahu, akan mengikutlah ia, ia sa'i tu. Itu yaqta'u tabi'iyatahu, memutuslah akan ikutnya nya sa'i itu lil qudumi, bagi tawaf qudum, qablahu, sebelum daripadanya, sebelum daripada sa'i itu, qablahu, qabla sa'i. Kenapa? Karena dia buat hijau lain, kan? Dia buat hijau wajib haji. Lihat ni. Ya tawah kudung. Lepas tu, tubik. Dia wuku di Arafah. Maka, di antara tawah kudung dengan sa'i itu, telah pun diselangi dengan sesuatu yang memutuskan akan sa'i itu mengikut bagi tawah kudung. Nah, itu. Dia tak panggil sa'i itu ikut bagi tawah kudung lah. Kenapa? Karena sebelum sa'i itu telah buat hijau wajib wajib haji. Itu wukuh di Arafah. Lepas tu nak sa'i bila? Fayalzamuhu, maka lazimlah ia. Tu fayalzamuhu, maka wajiblah ia, lazimlah ia seorang yang haji itu ta'khiruhu, oleh mentakhirkan akan dia akan sa'i ila ma ba'da tawafil ifadati, kepada barang kemudian daripada tawaf ifadah. Itu. Jadi selepas daripada wukuf di Arafah tu, dia tak boleh balik ke Masjid Haram nak sa'i dalih. Nah, dia kena buat hijau tawaf ifadah dulu. Lepas tawaf ifadah tu baru boleh dia bersa'i. Ingat baik tu. Tu. Tu fayalzamuhu, maka lazim wajiblah ia seorang yang haji itu ta'khiruhu, oleh mentakhirkan akan dia sa'i ila ma ba'da tawafil ifadati,
kepada barang kemudian daripada tawaf ifadah. Baik. Wa man sa'a ba'da tawafi kudumin, dan barang siapa yang bersa'i lah ia kemudian daripada tawaf kudum. Lepas tawaf kudum tadi ia bersa'i dah. Kemudian dia wukuf di Arafah. Lepas tu dia pun tawaf pula ifadah. Lam yundab nescaya jawab bagaimana? Lam yundab nescaya tidak disunatkan lahu baginya bagi man i'adatuhu oleh mengulangi akan dia akan sa'i ba'da tawafil ifadati kemudian daripada tawaf ifadah. Bal yukrahu bahkan makruh. Sunat pun tak takut kita kata ya haruh kok tak. Bahkan makruh. Jadi makruh ni mana tak usah buat apa? Kalau tinggal boleh faham, boleh pahala. Begitu. Tak ada orang pasal lagi sa'i, tak boleh pahala tu tak boleh. Tak boleh pahala moga bukan tidak disunatkan. Kemudian pula makruh nak pula. Awak makruh. Yakni kalau tinggal dengan orang panggil apa dengan ikhlasnya dapat pahala. Kalau buat kerja tak dosa tapi dibencilah itu maksud. Itu jadi artinya makruh mengulangi sa'i kemudian daripada tawaf ifadah bagi orang yang sudah bersa'i dah kemudian daripada tawaf kudum. Itu nak cerita situ. Tapi kata Khatib Syarbini khilaful aula. Kata Khatib Syarbini bukan makruh tapi khilaful aula. Babi gitu. Kata Khatib Syarbini bukan makruh tapi khilaful aula. Patu ulama yang mengatakan makruh tu kenapa? Ambil di perkataan Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar kata kan? Jikalau tiada dikatakan haram, kalau sekali pun orang panggil bersa'i kemudian daripada tawaf ifadah, sedangkan dia telah bersa'i dah setelah daripada tawaf kudus tadi. Kalau tidak dikatakan haram sekalipun, tidak jauh kerana barang yang ada ia daripada mengerjakan ibadah yang fasik. Itu. Tak jauh daripada haram. Artinya apa? Makruh. Karena makruh-makruh itu artinya apa? Apa? Tolabut tarki. Tapi tolaban tidak jaziman. Bi ghairi jazimi. Dengan tidak putuh. Artinya hampir-hampir dengan haram. Ini. Maka sebab tu ulama yang mengatakan bal yukrahu tadi itu faham daripada perkataan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kata sekalipun tidak dikatakan haram, tapi dekatlah dengan haram itu. Kenapa? Bergelumur, bersombak ataupun berlomok seorang yang bersa'i kemudian daripada tawaf ifadah sedangkan dia bersa'i dah setelah daripada tawaf kudus dengan ibadah yang fasidah. Itu. Boleh? Faham tak? Afada memberi faedah la zalika akan demikian itu hukum Ibnu Hajarin oleh Ibnu Hajar Al-Haytami fi Tuhfati dalam kitab Tuhfatil Muhtaj ma'al minhaji serta dengan matan dia minhaj minhaji talibin dia lah habis itu. Wa ayyabda'a dan bahawa dimulakan akan dia akan sa'i itu fil ula pada pertamanya wa ma ba'daha dan barang kemudian daripada ula yang pertama tu minal autari bayan pada kata ma daripada segala bilangan-bilangan yang ganjil minal autari ini daripada segala bilangan-bilangan yang witir yang ganjil artinya 1 3 apa 5 7 iya ke 1 3 betul 5 7 betul ya betul ya betul lah
Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ha, betul, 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 betul. Jadi tujuh tu daripada Safa ke Marwah. Ha, betul, sebab sebabnya aku ingatlah aku sampai di Marwah tu baru tahluk dekat sini. Ha, tu aku jadi pening sikit tu. Ha, betul lah. Jadi satu, tiga, lima, tujuh. Ha, jadi satu, tiga, lima, tujuh. Ha, kena mula mana? Wa ayya bada'a, dan bahawa dimulakan sa'i tu fil ula, pada bilangan yang pertama. Wa ma ba'daha, dan barang kemudian daripada yang pertama tu mana? Bayan pada kata ma ba'daha tu minal autari, daripada segala bilangan-bilangan yang ganjil. Bis sofa, dengan sofa. Nah, wahwa, dan ia as-safa tu afdalu minal marwah, lebih afdal daripada marwata, daripada marwah. Ha, kerana sabit dalam Quran kan? Allah Ta'ala kata kan? Dalam Quran? Dalam Quran kan? Hamdi? Ayat Quran kan? Ha? Apa? Ha, ha, saja. Tanya. Mana tu? Mana budak hasling tu? Oi. Hasling apa? Ayat Quran kan? Muhafiz sungguh. Tak ni. Inna as-safa wal marwata min sya'airillah. Okey tak? Tak ke dah tahu. Muhafiz sungguh tak asling. Malam esok dah terawih noh. Malam esok tu awak dengan ni, maghrib tu kena pergi dah. Tahu dah aku sorang. Tahu lagi. Kidi kena pergi tunjuk. Kidi telefon ke Pak Cik Deng je. Nak pergi temen tunjuk dulu mana. Nah. Rawih ada esok. Yang awak tak pergi pula. Gila 700 orang rui. Ha? Okey lah tu. Musim-musim orang tak ada duit belaka ni. Nah. Ha, kenapa? Mula dengan sofa dulu. Wahwa, dan ia sofa tu afdalu minal marwata, terlebih afdal daripada marwah. Kenapa? Allah Ta'ala mula ke dalam Quran tu dengan sofa. Ah, tu Nabi pun kata, ibda'u ma bada Allahu bih. Ibda'u, mulalah olehmu ma akan barang, ah, bada Allahu bihi, yang memulalah oleh Allah Ta'ala dengan dia, dengan barang. Mana Allah Ta'ala mula dalam Quran? Inna safa wal marwata min sya'airillah. Inna safa, bahawasanya bermula safa wal marwah. Ah, tu yang mula dengan safa dulu. Wal marwah, kemudian baru marwah. Nah, inna safa wal marwata min sya'airillah, setengah daripada tanda-tanda kebesaran Allah. Itu tepat ketika mana apa tu, ibu kepada Nabi Ismail, nama apa? Ha? Ah, malu mung ke M. Nasir le tak tahu ke? Ha? Ah, M. Nasir buat lagu siap. Ibu pada Nabi Ismail apa nama? Apa nama? Fahim. Apa? Ha, sudah mu. Oi, benda bodoh gitu tu. Benda budak-budak sekolah rendah lalu rajin baca buku Nabi-Nabi lah awal. Nama apa? Mak Nabi Ismail nama apa? Naufal. Mu tengok kitab ke tanya, ha? Nama apa? Oi, nama apa tu? Nama apa? Ha? Tiada. Ha, sebut deras sikit. Ha, Siti Hajar Ustaz. Bila masa aku ada Siti Hajar Ustaz. Siti Hajar. Siti Hajar tu kan dia berlari-lari daripada sofa ke marwah, sofa ke marwah, cari air untuk Ismail. Ha, itu. Wa yabda'a, ni apa perkataan yabda'a tadi? Baca wa yabda'a lah. Apa perkataan wa yabda'a? Ai wa yabda'a fisaniyati, dan bahawa dimulakan pada sa'i yang kedua. Wa ma ba'daha, dan barang kemudian daripadanya. Ba'da saniyah, ba'daha ai ba'da saniyati, mana ma ba'daha tu bayan pada kata ma. Minal asfa'i, daripada segala angka-angka yang ganak-ganak, daripada hak genak-genak, mana dua, empat, aje, dua, empat, lima, dua, empat, enam, tak apa sipir ya. Nah, jadi gini ya,
ni Safa, ni Marwah. Nampak tak? Baik. Memulakan sa'i itu mana? Daripada Safa. Ah, mu berjalan, siapa ada tempat je lapu isyarat tu sunat berlari-lari. Lepas ni, satu berjalan siapa di Marwah. Itu sekali. Daripada Marwah pula, ah ni. Daripada Marwah yang kedua. Nah, 1 2 3 4 5 6 7. Ah, tahlul situ eh. Nah, habis lah. Kalau umrah habis lah. Nak tahlul dah habis lah. Boleh sah umrah. Wa ayya bada'a, dan bahawa dimulakan fisaniyati pada kali sa'i, kali yang kedua. Giliran yang kedua atau sa'i yang kedua. Wa ma ba'daha, dan barang kemudian daripadanya ba'da saniyati tadi tu. Mana bilangan kemudian daripada dua, minal asfa'i, daripada segala angka genap-genap, bil marwah, dengan marwah. Mula di marwah. Jadi ingat, kalau tiba-tiba 1 2 4, tiba-tiba 4 sini, ha, urat tu ada tu, tak kena tu dekat sini, ada tak kena. Kena ingat sama. Kalau di Safa mesti ganjil, kalau di Marwah mesti genap. Senang ni ingat. Wa yahtamal marratal akhirata, dan disudahkan yang terakhir kalinya, bil marwata, di Marwah. Betul lah. Yang ketujuh tu mula di Safa, berlari pula siapa di Marwah. Habislah. Bawa duk sambung lagi ya, kelapa ya, tu ni. 7 kali ya. Sa'i 7 kah? 7 kali. Zihabuhu, iaitu pergilah ia minas Safa, daripada Safa, ilal Marwata, kepada Marwah. Marratun, satu kali, dikira sekali. Wa'audu, dan kembalinya minha, daripadanya, daripada Marwah, ilaihi, kepadanya, kepada Safa, marratun ukhra, ialah kali yang lain pula. Itu maksud dia nak sebut situ. Merah. Jadi zihabuhu minas Safa ni, mula daripada Safa. Zihabuhu minas Safa ilal Marwah, daripada Safa ke Marwah ialah marratun, ialah satu kali. Itu satu kali. Wa'auduhu, dan kembalilah ia minha, daripadanya, daripada Marwah, ilaihi, kepadanya, kepada Safa, marratun ukhra, itu kali yang lain pula. Itu yang kedua. Gitu maksud. Jadi bukan 1 2, bukan gitu. Takut kita tukar. Namun daripada Safa ke Marwah, Marwah ke Safa, 1. Ha, berat gitu. Itu ni. Apa tu? Daripada Safa ke Marwah, Marwah ke Safa pula, 2. Ha, tak betul gitu. Baik tak? Ha, sebut gitu. Kenapa tu gitu? Li'annahu sallallahu alaihi wasallam. Karena bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bada'a, memulalah ia Nabi tu bis Safa, dengan Safa. Wa khatama, dan menyudahilah Nabi tu akan sa'i, bil marwata, dengan Marwah. Rawahu Muslimun, meriwayatlah akan dia ini hadis oleh Imam Muslim. Jadi diambil daripada fi'lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kalau gitu, wajibu, dan wajib isti'abul masafati, wajib mensakatkan akan tempatnya. Masafah ni maknanya tepat, tepat bersa'i itu. Fi kullin, pada tiap-tiap kali, tiap-tiap kali bersa'i itu, daripada Safa ke Marwah, Marwah ke Safa, mesti mensakatkan, menghabaskan tempatnya, tempat sa'i itu. Fi kullin, pada tiap-tiap kali sa'i, lagu mana? Bi ayyal siqa, dengan sekira-kira bahawa memperlekatkan akibahu, akan tumiknya, tumik seorang. Au hafira markubihi, atau tumik binatang tunggangannya. Jadi sekiranya dia bersa'i itu dengan naik binatang tunggangan, dia kena perlekat kaki. Tak boleh orang panggil siung konah lalu, tak boleh. Kena perlekat kaki, tumik tu. Nah, kena pergi sahabat kat tu. Tu. Bi ayyal siqa akibahu, dengan bahawa memperlekatkan akan tumiknya seorang. Au hafira, atau memperlekatkan akan tumik kaki, markubihi, bagi binatang tunggangannya. Bi aslin, dengan asal.
bi aslin dengan asal, ma barang yang ini tempat, yazhabuhu, tu daripada tempat, daripada asal tempat, yazhabuhu, yang pergilah ia, minhu daripadanya, daripada tempat. Waraksa unsub, waraksa, waraksa ni atas pada kata akibah. Aibian yalsiqa, dengan sekira-kira bahawa memperlekatlah ia, akan raksa, akan kepala-kepala, usu usbu'i rijlahi, akan kepala-kepala bagi segala jari-jarinya. Au hafira markubi, atau kaki-kaki bagi tunggangannya. Yani jika dia bersa'i dengan tunggangan. Bima dengan barang ini tempat, yazhabu, yang pergilah ia seorang tu, ilaihi, kepadanya, kepada barang yang ini tempat. Nak cerita katanya apa? Yang ini nak cerita katanya, soh sa'i itu dengan apa-apa cara. Lagu mana apa-apa cara? Dengan undur ke belakang pun boleh. You jogging ke belakang boleh. Ni daripada sofa. Orang gigi ni, dia tak gigi-gigi ni boleh. Tak ada. Dengan undur ke belakang pun boleh. Atau mengiring ke kanan pun boleh. Atau mengiring ke kiri pun boleh. Barang kaifiat dikerjakan. Tapi yang pentingnya, jangan keluar daripada hak sa'i. Jangan keluar daripada hak sa'i. Dia ada hak dia. Ada garis sa'i tu. Jangan keluar daripada hak sa'i. Itulah maksud dia. Kaza, seperti itulah huraiannya fit tuhfati dalam kitab Tuhfatil Muhtaj. Habis itu. Kemudian faqala syaikhul muallifu rahimahullahu ta'ala, wa wajibatul haji, dan bermula segala wajib-wajib bagi haji. Jadi wajib-wajib bagi haji ni, haji tu sah tanpa dia, tapi wajib kena bayar dam. Itu ya beza kan, okay? Wajib dengan fardu dalam bab haji ni ada farak, ada beza. Nah, kita terang dah dulu kan, okay? Wajibatul haji, dan bermula wajib-wajib bagi haji itu, al-ihramu minal miqati, ialah ihram daripada miqat. Tapi miqat yang dikendaki sini, ai miqat makani, ialah miqat makan, miqat tempat, bukan miqat zaman dah. Amma zamaniyu, adapun bermula miqat zaman ni, falaisa, maka bukanlah ia minal wajibati, bukanlah ia setengah daripada wajib-wajib bagi haji. Wahaza, dan inilah mana, ini miqat makani ni, wajibun lil haji wal umrati, ialah wajib bagi haji dan umrah. Tu. Faman balagha, maka barang siapa yang telah sampailah ia miqatan, akan miqat yang dua, mana miqat haji dan miqat umrah. Dia siapa dah di miqat haji, miqat zaman, makan ni tadi. Miqatan tu ai haji wal umrah. Miqatan, siapa kepada dua tempat miqat, iaitu miqat haji dan umrah. Muridan, hal keadaan berkehendaklah ia lin nusuki, untuk mengerjakan ibadat haji umrah. Walau fil amil ka qabili, walaupun pada tahun yang sebelum, masalan ai umasilulaka masalan. Dia siapa di miqat tu tahun lepas lagi. Wa in arada, dan jika sekalipun menghendakilah ia seorang iqamatan, akan iqamah, akan mendiami pada miqat tu tawilatan, panjang, masa yang panjang, di baladin, dengan negeri qabla Makkah, sebelum daripada Mekah. Baik tak? Maknanya dia sapa di tanah halal miqat makan ni tu tahun lepas lagi, dah lama dah, tapi dia sapa situ memang dia nak pergi haji, tapi bukan haji selalu, tahun lepas kau ikutlah itu ni, itu maksud. Lam tajus, nescaya tiada harus mujawaratuhu, oleh melalui, melintasi akan dia, akan balat tadi, akan tempat tanah halal, yang ni miqat makan ni tadi tu, ila jihatil harami, kepada pihak tanah haram, bi ghairi ihramin, dengan ketiadaan berihram, bin nusuki, dengan ibadat haji umrah, allazi, yang bermula nusuk tersebut, aradahu, yang ia kehendaki akan dia. Nah,
Kalau dia pergi, tak ada niat nak nusuk, tak apa tu, tak apa. Baiklah. Dia pergi sampai di mikok makan ni, tak nak halal lah. Nah, dia niat ada nak nusuk, tak niat. Dia tak ada kehendak nak niat nusuk ke apa. Itu tak ada. Ha? Ni dah. Dia mari tu siapa pak di mikok makan ni. Tanah halal lah mikok makan ni. Ni. Tapi dia niat dah nak buat ibadat haji. Tiba-tibanya lama. Duduk lama. Kat setahun. Nah. Tahun depan tu. Air bahasa nak pergi terus dah ni ke tanah haram ni. Lepas tahun dah baru nak pergi. Maka tika tu tetap wajib dia kena ihram. Tak haruh dia pergi tu dengan tidak niat ihram. Masuk ke tanah haram. Tak boleh. Nah, berak situ. Nah, tu. Maka fa'in jawazahu, maka jika melintasilah akan dia, akan balak tadi. Nah, bila ihramin, tanpa ihram, dah setahun dah duduk di tanah halami, kok makan ni tadi. Tiba-tiba, malah lagi hijrah haji, malah lagi umrah. Maka masuk tanah haram dengan tak niat, ihram. Au, mana tengok ya. Au kau walau tu. Walau deh. Fa in jawazahu, maka jika melintasilah akan dia negeri tadi bila ihramin, tanpa ihram, ai ila jihatil haram, nak pergi ke tanah haram. Walau nasian, dan jika sekalipun lupalah ia. Ha, hal kada lupa. Au jahilan atau bodoh, tak tahu. Tak tahu hukum. Ada juga gitu. Ha, berat tu. Orang raya tak dengar, payah juga orang tu. Dan niat ada ihram tiba-tiba masuk tanah haram, pergi pecah pula ihram, pergi pakai baju biasa. Ha, tu berat tu. Ha, lagu mana? Jawab bagi in. Dan jika melintasilah akan dia negeri, ha, menuju ke pihak tanah haram tanpa ihram, dan jikalau sekalipun lupa ia atau jahil ia, lazimahu, nescaya wajiblah ia al-audu oleh kembali. Ah, tu. Kembali mana? Kembali ke tanah halal dia. Kembali ke mikak, makan ni tanah halal dia. Wajib dia kena kembali balik. Nah? Dia start kereta pun masuk tanah haram. Relax. Tak ada niat ihram, pakai baju kemeja relax. Ha. Lupa. Oh, lupa. Ataupun jahil tak tahu, tiba-tiba ada bayar. Hey, demo tidak niat nak bayar haji ke? Oh ya, tapi tak lupa lagi dah lama duduk di di tanah halal, mana di mikok makan ni. Mikok makan ni banyak. Lepas tu, tak jadi ya nak buat. Tak boleh tu. Dia mungkin nak klik semula. Wajib dia kena kembali balik. Ihram. Nah, lazimahu al-audu. Nescaya wajiblah ia oleh kembali. Ya, ini kembali ke tanah halal. Muhriman hal keadaan berihram. Ataupun niat untuk ihram. Au liyuhrima minhu. Atau untuk berihram daripadanya, daripada bila tadi. Ha, supaya apa? Tadarukan, supaya menghapuslah. Ha? Lil ismi, akan dosa. Au taksirihi, ataupun kecuaiannya. Ha, supaya tidak berdosa. Ha? Ha, itu. Walaya ta'ayyanul audu, dan tidak ditentukan oleh kembali itu ila ainihi, kepada dirinya, diri balak ni. Tak semestinya kembali kepada tempat dia duduk sebelum daripada nak masuk ke tanah haram tadi. Asal kau tempat halal. Ha, asal mikok makan ni lah maksudnya gitu. Ha. Bal yujzi'u, bahkan memadalah ila misli masafatihi, kepada seumpama jarak perjalanannya. Illa, melainkan iza kana, apabila adalah lahu sabit baginya uzrun, oleh keuzuran. Ha, maka tak wajib kembalilah kalau ada uzur. Lagu mana? Ka'an dhaqal waktu anil audi, seperti bahawa sempit waktu daripada aud kembali itu. Lagu mana sempit waktu? Taswir dia bi'an khasyah, dengan sekira-kira bahawa takutlah, fautal waqti, akan luput bagi waktu, law ada, jikalau kembali. Kalau kembali, habis dah masalah buat buat haji ke. Nanti. Sepik waktu. Au ataupun kanat tariku, adalah pada jalan tu mukhawifan, benda yang ditakuti. Ada popok kalau ke mantap kira lah. Au atau khafa inkita'an anir rufqati, atau takutlah ia terputus daripada rufqah. Rufqah di mana? Jemaah, rombongan. Kalau dia kembali balik, sudah sesaklah pani, tak ada orang, dia seorang.
Mana sesak nak kecek arak tak pandai ke apa? Ha, maka tak apa, tak wajib kembalilah. Au kana bihi, atau adalah dengan sebab dia au tadi. Bihi bil audi itu maradun, oleh kesakitan. Yushakku ma'ahu, yang memayuhlah sertanya serta sakit itu, ala audu, oleh kembali. Masyakatan, akan sebagai keberatan. La tuhtamalu adatan, yang tidak boleh ditanggung sakit itu secara adat. Itu juga tak wajib kembali. Au khafa, ataupun takut. Ala muhtaramin, takut kalau kembali itu tinggal orang panggil apa, binatang-binatang yang diihtiram. Au khafa ala muhtaramin bitarkihi, ataupun takut di atas benda yang dihormati dengan sebab meninggal akan dia akan muhtaram. Nah, kalau dia kembali itu takut hilang binatang dia ke buana dari sini. Nah, fala yalzamuhu, maka tidak lazim, tidak wajiblah ia alau, oleh kembali. Fi kulli zalika, pada tiap-tiap daripada demikian itu, taswi masalah. Kenapa tidak wajib? Ilak pada kata fala yalzamuhu. Lidharari, kerana ada darurah. Nah, ad-darurah itu tubihul mahzurah. Darurah itu mengharuskan benda yang ditegah. Bal yuhramu alaihi, bukan setakat kata tak wajib, takut haruh eh, tak, haram di atasnya. Haram di atasnya seorang tu oleh au, oleh kembali. Fil ula, pada masalah yang pertama. Mana masalah yang pertama? Itu masalah tu, masalah sepik waktu. Nah, lupuk waktu, atau takut pada jalan itu ada sesuatu yang menakutkan, atau takut terputus daripada jemaah itu. Wa kaza, dan seperti itu juga apa? Haram juga. Al akhiratu, oleh yang terakhir. Mana yang terakhir? Iaitu khafa ala muhtaramin bitarkihi, itu. Takut di atas benda yang dihormati dengan sebab meninggalkan akan dia akan muhtaram tadi. In adda, jika menunailah, jika membawalah. Adda tu makna membawa. In adda, jika membawalah ila tafwiti muhtaramin, jika membawalah kepada luput benda yang dihormati. Seumpama binatang ke apa saja tak kira lah. Makanan ke apa. Luput, hilang. Habis makanan balik. Hilang bekal. Habis itu. Kemudian kata dia, wal mabitu bi muzdalifata, dan mabit bermalam di Muzdalifah. Bila tu? Ba'da wukufi bi arafata, kemudian daripada wukuf di Arafah. Wallahu a'lam. Di situ dulu. Tangguh dulu kita ni. Kemudian daripada cuti hari raya. Sini. Nah, suka tu. Suka nak sabun je pakai teh raya. Sikit dah. Qala syaikhul muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Wal maqalatu salisatu wal ishruna, dan bermula maqalah yang ke-23. An Hatim al-Asam, ay ruya, diriwayatkan daripada Hatim al-Asam radhiyallahu anhu, mudah-mudahan meredalah oleh Allah Ta'ala daripadanya, daripada Hatim al-Asam. Wahwa, dan ia Hatim al-Asam ni siapa? Hatim al-Asam ni nak kenalkan dulu kita. Hatim al-Asam ni siapa? Hatim al-Asam Abu Abdirrahman, kunyah dia, bapa bagi anak yang bernama Abdirrahman. Hatim bin Alwana, anak laki-laki bagi Alwan. Wa yuqalu, dan dikatakan juga Hatimun bin Yusufah. Nah, Hatim anak laki-laki bagi Yusuf. Ada khilaf lah tu. Setengah kata Hatim bin Alwan, ada kata setengah nama dia hak sebenar dalam IC, dalam surat beranak, Hatim bin Yusuf. Wahwa, dan ia Hatim al-Asam ni, min akabir masyayikhi Khurasana, ialah setengah daripada pembesar-pembesar masyayikh, pembesar-pembesar guru-guru, ulama-ulama di negeri Khurasan. Wa kana, dan adalah tilmizah. Adalah bagi Hatim tadi tu, tilmizah Syuqaiqah.
murid yang bernama Syuqaib. Syekh Syuqaib. Syekh Syuqaib ini salah seorang daripada murid Asam, Hatim Al-Asam. Ruya diriwayatkan annahu bahwasanya ja'at imra'atun. Telah datanglah akan Hatim Al-Asam ni oleh seorang perempuan. Fasa'alat, maka menanyalah ia perempuan tu Hatiman akan Hatim an mas'alatin, tentang satu masalah. Tu kisah ni ada dalam kitab Madarijus Salikin, karangan Imam Ibnu Qayyim Al-Jauzi. Nak murid Ibnu Taimiyah. Fattafaqa, maka muafakatlah annahu bahwasanya kharaja telah keluar minha daripadanya minim ra'ati tadi, daripada perempuan tu fi tilkal halati, pada demikian itu masa, pada demikian itu ketika, sautun fa'i bagi kharaja, oleh suara. Suara apa? Suara kentuk. Tiba-tibanya tengah Tina duduk tanya soalan kepada hati, prek nyeketuk. Fakho jalat, maka malulah ia perempuan tersebut. Tina tu pun malulah nyeketuk dekat untuk guru ni. Duk tanya soalan, prek nyeketuk. Degah pula tu. Bila gitu, faqala Hatimun, maka berkata oleh Hatim, Syekh Hatim Al-Asam ni pun buat lolok pekok. Dia kata mana? Irfa'i sautaki. Derah sikit suaramu tu. Nak tu ni. Irfa'i sautaki. Derah sikit suaramu tu. Tu. Maka fa'ara min nafsihi, maka memperlihatlah daripada dirinya Hatim tu, annahu bahwasanya Asamma, dia tu seorang yang tu tuli. Itu nak cerita asal usul. Mari mana gelaran Al-Asam tadi? Ini cerita ni nak cerita kata mari mana gelaran Al-Asam ni? Qabilah ke mana? Dah. Salah satu ceritanya ni lah. Asal pucanya Hatim bin Alwan atau Hatim bin Yusuf ni dapat gelaran Al-Asam. Mana? Pekok tuli. Hatim yang pekok. Ceritanya lagu mana? Satu orang perempuan mari tanya satu masalah. Tiba-tiba dalam hadut nanya masalah tu, guru, saya ada satu masalah hukum nak tanya. Perik nyeket tu. Maka tok guru ni nama Hatim, tok guru Hatim ni, nak cover lah. Nanti ni, muka merah, muka retina tu, dia berkata, kuat sikit soalan tadi tak dengar ya? Tak dengar. Kuat sikit, kuat sikit. Dia memperlihatkan diri dia tu seorang yang pekok. Fasarrat mar'atu bizalika, maka senanglah oleh perempuan tu bizalika dengan sebab demikian demikian itu, dengan sebab Hatim tu suruh kuatkan lagi seorang menanya masalah soalan tadi. Waqalat, dan berkatalah ia perempuan, innahu bahwasanya Hatim Al-Asam ni la yasma'i sauta, tidak mendengarlah ia Hatim tu as-sauta akan suara kentut. Nah ini oi kata muncul lah tok guru aku ni pekok ya. Orang tak dengar aku ketuk tadi kok. Sini. Moga biasanya suara nanya ni lebih kuat daripada suara ketuk. Nah. Padahal hati itu dengar tak suara ketuk tu. Dengar saja nak cover tak suruh retina tu mah. Malu. Kita pula begitu jugaklah. Mana? Kalau tiba-tiba ada orang ketuk depan kita gagapo dak dia nak murid kita ke ataupun tetamu mari tiba-tiba tak ada ketuk. Nah, tak suara berubah muka lah. Walau tak tahu. Nah sini. Ataupun nak awak lelak tubik kalau mana cover jangan wi dia malu dah. Tu. Tapi kalau awak lelak tiba-tiba pekok lama boleh gelar Hamdi Al-Asam pula ah. Macam ni, Hamdi yang pekok. Faghalaba, maka menanglah alaihi atasnya Hatim ismus Samami oleh nama pekok. Maka ketika tu digelarlah dia tu Hatim Al-Asam. Itu cerita asal silah dapat gelar Al-Asam. Baik, apa kata Hatim Al-Asam? Ma min sabahin, tidaklah daripada berpagi-pagi, illa melainkan wayakulu syaitanu, berkata oleh syaitan li kepada aku. Tidaklah berpagi-pagi melainkan syaitan akan kata kepada aku. Syaitan kata dengan ma takulu, apa yang engkau makan, wa ma talbisu, apa yang engkau nak pakai, wa aina taskunu, dan apa di mana kamu nak tinggal.
Tu orang panggil apa tu? Syaitan ni mari mendatangkan syok pada rezeki, janji rezeki daripada Allah. Pagi-pagi dia mari kat apa? Mari kat Khidir, dia tanya Khidir, nak pakai gapo dia ngaji pondok ni. Nah. Tu nak pakai gapo dia? Pakai seluar jeans dah Khidir ya ta. Nah, Khidir kata puas dah jeju pakai ke pelekat. Pakai seluar jeans pula. Habis jeans telanjang pula dia lah ke. Tu nak tinggal kat mana Khidir? Mata kat bawah, duduk di atas sama. Tak tahu nak pergi duduk mana Khidir. Nah. Bilik orang bagi kat bawah, luah, ya puas duduk atas pula dak sini. Tu nampak pesen kena pergi lain dan ni Khidir dak sini. Tak gak cetung ngaji pondok ni. Tengok Arif kaya jadi jutawan. Tu. Jadi businessman yang berjaya dah tu. Tengok Asy'ari nikah dah sini. Nah, ambil gak bahasa ai. Ai, apalah masa depan aku nak ngaji pondok dak sini. Kalau cerita tu gua jioma. Tu aji orang ngaji pondok sembuh dulu. Sama-sama dia budak-budak ngaji pondok sembuh dulu. Nah, balik-balik duk pondok pakat dia nengung, "Hei, nak kerja gapo lah, Zek, nak makan gapo lah." Nah, akhirnya pondok dia tu dicok oleh sain-sain pondok lain sebagai ahlud dunia. Orang lalu kat pondok dia tu dia ahlud dunia. Apa? Musyawarah ke apa? Musyawarah nak makan gapo, nak kerja gapo. Nah, tu. Tu gaji omannya antara anak murid awal lah pondok Pasir Nombor tu. Nah. Pergi kerak kayu, pergi kerak apa, pergi pikul kayu buat madrasah tengah. Madrasah tinggi dengan madrasah tengah tu. Tu gaji omah dah dak eh. Hari dah dak masa tu gaji omah mari sini lu. Biasanya ada lah gambar lu. Ambil dah. Tu gaji omah mari dulu ke. Sekali ya. Tanpa dirancang. Rupa-rupanya janji rezeki tu siap ada. Nak? Jadi tu imam kesayangan sultan lah pula. So fikirlah. Ngaji sungguh-sungguh. Lepas tu duk tengok. Kok tu tak ni kok jangan. Tu syaitan belakang tu. Duk mari tak. Mari syok dalam hati you nu. Nak? Tak pakai gapa nu. Ngaji pondok nu. Nak pakai gapa. Esok duk pakai baju hijau tu semua. Tak ada baju lain. Nak? Tawadok kau busuk. Fa aku lu maka berkatalah aku lahu baginya bagi syaitan. Ni hati Allah Subhanahu pun jawab kau syaitan ni. Aku lul mauta. Aku memakan akan mati. Apa mana aku makan akan mati? Ai azuku mararatal mauti. Mengecapilah aku akan pahit bagi mati. Waktu tu aku akan makan. Jawab gitu lalu. Wa albasul kafana dan memakailah aku akan kain kape, kamu tengok ah. Kamu tengok kayu-kayu lagu mana jutawan setengah mana kalau mati, kecak dak rasa mati. Kecak dak rasa mati. Kecak ah. Tak ada dah kalau mati orang sumbak duit kau dah tekok ya dak tu ni. Pitih kau berapa tak ada. Nah? Tak ada. Bubuh bega kau berapa nak mati ni sia ke dia, biar kecak sikit bega ada. Tak ada je kecak mati. Tak ada. Tah lalu bila mati pakai lagi dak baju kok-kok hak mahal. Baju hok brandok-brandok hok itu beli di apa? Di apa tu? Di kedai fashion-fashion tu kan? Nah. Baju brandok-brandok hok yang beli di di kedai-kedai baju fashion-fashion itu. Pakai tak? Dak, pakai kain kape. Kain kape betul pak poket. Itu. Wa albasul kafana dan aku pakai akan kain kapan? Wa askunul qabra dan mendiamilah oleh aku akan kubur. Jawab gitu. Fayah rubu maka lari bercuda-cuda itu. Fayah rubu maka lari bercuda-cuda lah. Ay asyaitanu oleh syaitan. Lari tu syaitan. Baca mana fayah rubu tu? Bidhammir ra'i dengan dhammah karra. Yang baca fayah ribu. Fayah rubu maka berlari bercuda-cuda lah oleh syaitan. Itu. Jadi tahunya orang panggil kinayah lah ni. Nah, seolah-olahnya kalau mau duduk sore puah ngapa nak periksa dah air abu ni. Nah, apa tu aku suruh tubik waibok tu nak tulis-tulis. Abu periksa gapo pula. Nah. Tu ke periksa tak tahu nak periksa madah gapo. Nah. Nah. Puah duk ngapa tu mikirlah. Nak akan gapo ngaji pondok. Nah, sekso ada dak rumah nak pakai gapo duk ngaji pondok ada duit dak nak beli pakaian. Ha. Kalau mari dalam hatimu lagu tu jawab lalu. Nah, aku kecak mati, aku pakai kain kapel.
aku tinggal dalam kubur esok. Beh, nyak di cerita lagi lagi. Artinya apa sini? Yakin dengan janji rezeki daripada Allah Taala. Tak usah doa isyak ke apa? Ngaji sungguh lah. Masa mau ngaji ni ngaji sungguh. Tak usah doa fikir duit, tak usah fikir kerja nak bini ke apa. Siapa masa? Nyebini lah. Nah, kalau tak siapa masa mau keceh lah ke mana pun, tak be, tak bini. Duk atuk lah dinding situ lah jawab dia. Nah, habis dulu. Ha, kemudian kata muallif rahimahullah wal maqalatur rabi'atu wal ashruna anin nabiyyi ay ruwiya anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam man kharaja min zullil ma'siyati ila izzit ta'ati aghnahu Allahu ta'ala min ghairi malin wallahu a'lam wa ilmuhu adam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairi a'adli wa adli ma'alimtu min wa ma'alam na'lam wa nas'aluka aljannata wa ma yuqaribu ilayha min qawli wa amalin wa niyatin wa a'tiqat wa na'udhu bika minan-nar wa ma yuqaribu ilayha min qawli wa amalin wa niyatin wa a'tiqat wa nas'aluka min khairi ma sa'alaka 'abduka rasuluka nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna ilma syari'ati wal ma'rifati wal tariqati wal haqiqah wasta'amalna biha bihaqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wa ahlinal husna bihormatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ambil ni. Eh, mana? Gotu dia.